Shall we begin? Let's begin. Jagoin, takut jatuh. Jagi duduk. Hey. Baby. Saya tak ada di bawah baju aku. Baby. JK Big Ball. Big Ball. Aduh, Ball. Tak, duduk kaki JK tu macam JK. Relax je duduk JK. Ni tak tahu relax ni. Jeki boleh duduk je. Hai. Ha, saya nak cari budak ni. Jeki, saya nak cari budak ni. Mana Shakina? Shakina mawadda wa roma. Ya. Tak ada yang jadi naik. Hey, Kam. Abang. Kam. Big Ball. Sit down. Sit. Shakirol steam roll. Shakiram steam ram. Si Shakiram steam ram. Mana dia? Ding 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 ding. Lay down. Sayang, lay down.
Jeki al kencing wal kencing. Telur besar. Berapa lama dah? 8 minit. 10 push. Hello. Hello. Yuhu. Hello, calm down. Nah, salah, salah. Salah. Salah tu. Salah. Aduh. Dia tak tahu reverse. Masa stand ni bengkok? Siapa? Dulu? Mana ada? Kat YouTube tu ada. Abang. Itu jatuh ke kampas? Duduk, Jackie. Jaga ni takut jatuh. Jackie duduk. Let's go. Something to do. Let's go. Something to do. Let's go to the zoo. Like get something to do. Tak kadung. Jam. Dah.